Bangunan lama bertukar wajah dengan lukisan mural di sekitar Bandar Kuala Terengganu. Ini apabila Majlis Bandaraya Kuala Terengganu MBKT mengambil inisiatif menjayakan program seni hias Bandar Kuala Terengganu sejak 2015 dalam usaha memperindah struktur bandar dalam kawasan pentadbirannya. Esko Perumahan, Kerajaan Tempatan dan Kesejahteraan Bandar Negeri Terengganu, Datuk Muhammad Jidin Syafi'i berkata, projek mendapat tajaan pihak swasta melibatkan kos melebihi RM300,000 keseluruhan melibatkan 4 fasa. Fasa pertama dan kedua dilancarkan dengan lukisan luar Stadium Sultan Ismail Nasiruddin Shah bertemakan karikatur pemain bola sepak legenda. Fasa ketiga, lukisan bermotifkan batik dan songket pada dinding luar Kompleks Parkir Pasar Kedai Payang. Manakala fasa keempat mengindahkan bangunan kedai lama di Jalan Banggol dengan mengecat semula dinding luar bangunan serta lukisan bertemakan produk warisan pelancongan negeri.